سبحانه وتعالى الذي يوفقنا إياكم لحضور هذه الحضرة العظيمة المباركة الشريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. berkata Habib Rabi bin Ja'far As-Sadaq, dengan taufiknya Allah Subhanahu wa taala kita dapat sama-sama berkumpul di dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, dan moga-moga kita senantiasa mendapatkan taufiknya Allah Subhanahu wa taala. وقد ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في يوم الثلاثاء: اللهم يا كافي البلاء اجعل البلاء من نزوله من السماء. صرف الله عنه البلاء من الثلاثاء إلى الثلاثاء الذي يليه. وذلك أنه في يوم الثلاثاء كما قال الرسول في صحيح مسلم: خلق الله المكروه. في يوم الأربعاء: خلق الله الضياء. لذلك الصالحون يأتون بهذا الذكر في كل يوم ثلاثاء حتى يحفظه الله من المكروه إلى الثلاثاء الذي يليه. Diperjelaskan oleh Habib bahwasanya terdapat sebuah hadis daripada beberapa hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dari riwayat Imam Muslim memperjelaskan hari Selasa bagi sesiapa yang membaca Allahumma ya kafil bala ikfinal bala qabla nuzul minas sama, seperti yang dibaca pada pembukaan hadrat Rasulullah, maka Allah Subhanahu wa taala akan menyelamatkannya dari segala macam bala dari hari Selasa kepada hari Selasa yang akan datang. Kerana pada hari Selasa itulah turun segala macam perkara-perkara penyakit, wabak dan sebagainya, maka disunahkan kita membaca doa tersebut pada setiap hari Selasa. في يوم الأربعاء يوم بدن هذا يوم مبارك. وقد روى في سنن ابن ماجه عن سيدنا جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن الدعاء يستجاب في يوم الأربعاء بين الظهر والعصر، حتى قال سيدنا جابر: ما توخيت الدعاء في هذا الوقت بين الظهر والعصر في أمر غليظ أو شديد نزل بي إلا كشفه الله وقبل الله الدعاء. فلذلك يوم الأربعاء أيضا يوم مبارك، وخصوصا بين الظهر والعصر. Dan Habib mengatakan lagi, di antara kemuliaan pada hari Rabu pula ia merupakan waktu yang sangat mustajab, seperti mana terdapat sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari yang memperjelaskan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita pada hari Rabu antara waktu Zuhur dan Asar merupakan waktu yang mustajab, maka perbanyaklah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana ia merupakan waktu yang sangat mustajab, walaupun dalam keadaan apa sekalipun, sempit ke waktunya, susah dan senang dan sebagainya, jangan pernah kita lepaskan berdoa pada hari Rabu antara Zuhur dan Asar kerana ia merupakan waktu yang sangat mustajab. Dzakara Imam An-Nashri fi fatawa rahimahullah taala anna yawm al-arba'a yawm mubarak, يوم لا يموت فيه منافق ولا كذاب، وهو يوم يموت فيه الأبدان وفيه الرحمات من الله سبحانه وتعالى. Dan diperjelaskan juga oleh Habib bahwasanya hari Rabu merupakan hari yang sangat berkat. Tidak ada orang jahat yang akan mati pada hari Rabu seperti orang munafik dan sebagainya. Tetapi pada hari Rabu merupakan hari-hari orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti darjatnya orang-orang wali-wali Allah dan para golongan abdal. Wa nahnu nuhanniukum bi tawfiqillah Subhanahu Wa Taala lakum بحضوركم هذه الحضرة العظيمة المباركة، فنحن لكم على هذا التوفيق، فاشكروا ربكم جل جلاله يزدكم من بركات الحضور في هذه الحضرة العظيمة التي يحضرها الأولياء والصالحون. Dan Habib mengatakan, berbahagialah bagi sesiapa yang dapat hadir di dalam hadrah ini seperti sekarang ini yang kita baca. Ia merupakan satu hadrah, satu bacaan, satu wirid, satu zikir yang sangat-sangat agung, yang sangat-sangat mulia. Maka berbahagialah bagi sesiapa yang dapat hadirnya, kerana orang-orang yang terdahulu daripada golongan orang-orang wali-wali Allah, orang-orang salihin, selalu mereka hadir pada hari seperti ini dalam majlis hadrah yang penuh dengan keberkatan ini. Dan banyak-banyaklah kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah memberikan kita waktu dan tempat untuk kita sama-sama dapat hadir dalam hadrah ini. هذه القصائد العظيمة فيها دعوات تعرف طرق السماء ودعوات مقبولة عند الله سبحانه وتعالى. عندما ندعو الله عز وجل بهذه الدعوات ليست بألسنتنا المقصرة الخاطئة، ولكننا ندعو الله بدعوات بلسان الإمام الحداد عندما قال: يا رب يا حالم الحال، بلسان الإمام الحداد التي ما عصت ربها، بلسان ابي عبد الله بن حسين بن طاهر التي نطقت بهذا الكلام: رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين، بألسن هؤلاء الرجال المعظمين عند الله لا بألسنتنا المقصرة هذه. فدائما نستحضر الدعوات بألسنهم المحبوبة عند الله سبحانه وتعالى. Dan Habib mengatakan lagi, pada hakikatnya kalau kita membaca hadrat Rasulullah ini, bukanlah kita yang membacanya dengan lidah kita, sedangkan kita mengetahui bacaan kita, mungkin diri kita tidak kenal siapa diri kita. Tetapi pada hakikatnya kita membaca doa-doa ini yang disusun oleh Al-Imam Qutbud Awal Al-Rishad, Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad, dan juga Al-Habib Abdullah bin Hasan bin Tahir,
mereka menyusun doa-doa ini yang mana doa-doa mereka langsung akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada hakikatnya kita membaca bukan dengan lisan kita, dengan lidah kita, tetapi dengan tulisan-tulisan mereka dan lidah-lidah mereka, lisan mereka yang penuh dengan barakah ini. وهذه القصائد الأخرى يعني جواهر قيمة وعظيمة جدا لكنها في ألفاظ بسيطة عامية وهي حقائق كبرى قالها في حقيقة التوحيد. Dan juga di dalam hadrabah saudara ini banyak sekali doa-doa, qasidah-qasidah yang disusun oleh para awliya, para salihin yang dihimpunkan, walaupun ia merupakan suatu qasidah yang mungkin kita pernah dengar, mungkin kita tak pernah dengar, mungkin kita pernah baca, mungkin kita tak pernah baca, tetapi ia merupakan qasidah-qasidah, doa-doa yang sangat senang untuk kita baca. Mithal hadhihi al-qasidah ya wasi' al-fadl wal ihsan narju ataka nanal jam' al-matalib kullaha fi ridak. Yang mana salah satu daripada tasbihat tersebut kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada kita semua sekali pintu-pintu kebaikan. Apa sahaja yang kita minta, semuanya semuanya kita minta Allah Subhanahu wa taala makbulkan dengan kita mendapatkan keihsanan yang tinggi daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa kadzalika bayt qadrahu fi hadhihi al-hadra yaqul fihi an-nadhim rahimahullah taala wa qad ruhi bi dhikrak wa shfini bi shifaa. Fa hadhihi al-majalis ma sha Allah tatghadda al-arwah مثل ما تتغذى الأجسام والأبدان على الطعام والشراب، هذه المجالس وهذه الحضرة تتغذى الأرواح على هذه الأذكار وعلى هذه القصائد، وغذي روحي بذكرك واشفني بشفاك. Dan kami mengatakan lagi terdapat beberapa bacaan-bacaan di dalam hadrabah saudara ini, yaitu merupakan seperti kita menjamu makanan. Menjamu makanan bukanlah kita menjamu makanan untuk tubuh badan kita, tetapi menjamu makanan ini untuk diri batin kita, yang mana diri batin kita lapar apabila kita membaca hadrabah saudara ini. Diri kita, batin kita, hati kita, kesemuanya akan dipenuhi dengan segala macam keberkatan daripada ولو لم يكن في الحضرة إلا اهتمام هذه الدعوات العظيمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة لكان يكفي هذه الدعوة العظيمة لو إنسان ربنا سبحانه وتعالى أعطاه الدنيا كلها وما أعطاه حسن الخاتمة ما تنفع هذه الدنيا ولو ربنا سبحانه وتعالى ما أعطى أحد في هذه الحياة إلا حسن الخاتمة يكفيه فإنه ينتقل إلى حياة أكمل وينتقل إلى حياة أعظم وينتقل إلى حياة أنور حياة أخرى في حياة الروح قبل أن نعاشرها الأكابر. Dan Habib mengatakan lagi terdapat di dalam hadrabah saudan sebuah bacaan ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah. Katakanlah kita mendapat ke apa sahaja kenikmatan dunia tetapi kita tak dapat ini daripada Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang kita dapat di dunia ini semua tidak akan menjadi manfaat. Dan sekiranya kalau kita mendapatkan keridaan Allah taala dan mendapatkan husnul khatimah, walaupun kita tidak memiliki dunia apa-apa sekalipun, tetapi sudah cukuplah urusan dunia kita dan urusan akhirat kita, kesemuanya cukup sekali, tanpa ada satu pun terkurang. Wa sami'tum yaqulun masyayikh al-hadra asalana nadra sayyid اليوم الحداد يقول في قصيدته فأنا في حياة الله عطفاته ثم يقول ويا نظرات الله يا لحظاته كيف النظرات الإلهية لي وهذه مشايخ الحضرة عسالة النظرة هذه النظرات كما قال سيدنا الشيخ أبو بكر بن سالم كما قالوا السلف تكون في الحضرات الحضرات موضع النظرات إذا أنت تحضر الحضرات إلى حق الأولياء تحصل لك النظرات الإلهية من الله سبحانه وتعالى والنظرة الإلهية دي تحول الإنسان نظرة واحدة تحول حاله إلى شيء ما يتصوره. Dan Habib mengatakan lagi di dalam hadrabah saudara terdapat sebuah bacaan yang disebut masyayikh al-hadra asalana nadra. Apa yang dimaksudkan dengan nazar, apa yang dimaksudkan penglihatan, apa yang dimaksudkan dengan nampak? Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad memperjelaskan di dalam qasidahnya, wahai sesiapa yang mendapatkan pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka ini pandangan tidak boleh didapat di mana-mana tempat, hanya boleh dapat dalam hadrah saja. Apa itu hadrah? Perhimpunan yang kita berkumpul seperti sekarang ini dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka inilah yang kita mendapatkan hadrah, inilah kita mendapatkan pandangan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi sesiapa yang mendapatkan pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka cukuplah hidupnya, segala-galanya, urusan dunia dan akhirat semuanya cukup. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memelihara kita dan kita semua mendapatkan pandangan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga pandangan rabbaniyah. ويجعلنا وإياكم سبحانه وتعالى من عباده الذين هم محل نظر الله في خلقه جل جلاله.
Dan mudah-mudahan kita dimasukkan dalam golongan orang-orang yang beribadah, yang senantiasa mendapatkan pandangan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya karimna subhanahu wa taala nazaran min nazarat ilahiyah yas'adna biha a'zam as'adat fi jami' al-halat. Dan mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kita segala macam kesenangan daripada kesenangan Allah Subhanahu wa taala yang setinggi-tinggi. Wa yablighna biha aksar ayat wa yaf'alna ila a'la al-maqamat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kita kepada pangkat yang darjat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala setinggi-tingginya. Wa yakrimna biha subhanahu wa taala bi tamal al-awafi adh-dhahira wal-batinah. Awafi al-ajsam wa awafi al-qulub wa awafi al-arwah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesempurnaan hidup di dunia, hati kita sempurna, roh kita sempurna, tubuh badan kita sempurna, zahir dan batin kita semuanya sempurna. Barakat al-awliya al-kibar masyayikh al-hadrah wa imamuhum al-a'zam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkatnya para awliya yang ada di dalam hadrah saudara ini dan juga imam yang paling agung yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatakabbal minna min ma fi ad-da'awat wa hadhihi al-wujuhat al-'azimat wa tilka al-sunnah at-tahira. واجعلنا من الوجوه الناظرة إليك ناظرة، واكفنا ما همنا من أمر الدنيا والآخرة، واجعلنا من عبادك المصلحين، عبادك المنجحين، عبادك الفائزين، البارين، الناعمين، المسرورين، حققنا بحقائق المعرفة بالله والمحبة لك ولرسولك، واشمل في تلك الدعوات إلى أولاد والبنات والذريات ليوم الدين، ولا أقارب ولا باعد والجيران هذه البلاد اجعلها معمورة، بأنوار هؤلاء المحبوبين والمقربين، وزاد من كل خير وزاد من كل نور، ظاهرا وباطنا والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, selesai kita daripada kalam Al-Habib Musa Al-Kalim Injah Al-Sifat. Dan mudah-mudahan apa yang dapat saya sampaikan, mohon maaf kalau ada kekurangan.